Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar semua sidang penonton ya Alhamdulillah Pada malam ni sekali lagi bersama saya Zul Hazmi bin Ilyas ya? Ataupun Jurutera Pusaka Dalam kisah Sembilan Suku Malam Satu platform yang disediakan oleh mypusaka.info dalam berkongsi kisah-kisah suka dan duka urus pusaka dan juga perancangan pewarisan. Ya. Saya mengharapkan semua sidang penonton ya yang bersama-sama saya pada malam ni berada dalam keadaan sehat, fizikal dan mental. Ya, insya-Allah. Jadi apa yang akan saya kongsikan pada malam ni? Ya. Uh, tajuk dia adalah urus pusaka tidak selesai. Uh, saya rasa ini satu isu ataupun tajuk yang memangnya familiar ataupun dikenali ramai di, di apa ni popular ya di kalangan orang ramai sebab berdasarkan uh, fakta ya yang terkini pada tahun 2021 ya jumlah harta pusaka umat Islam yang terbeku berjumlah RM81 bilion ya berbanding dengan pada tahun 2016 ya jumlah harta pusaka umat Islam yang terbeku berjumlah 60 bilion. Maksudnya apa tuan-tuan dan puan-puan ya. Dalam masa 5 tahun ni berlaku peningkatan pada jumlah harta pusaka umat Islam yang terbeku sebanyak a uh, sebanyak 21 bilion. Bayangkan 5 tahun saja meningkat kepada 21 bilion. Berapa banyak 21 bilion ni ya? Saya kongsi sedikit maklumat ya. Tahun lepas kerajaan Malaysia memperuntukkan sebanyak RM3 bilion untuk pembelian vaksin COVID-19. 3 bilion untuk seluruh rakyat Malaysia. Berbanding dengan berapa jumlah harta pusaka umat Islam yang terbeku yang terkini pada tahun 2021? 81 bilion. Bayangkan berapa banyaknya. Ini menunjukkan betapa nazaknya ekonomi umat Islam di Malaysia, ya. Okey. Jadi saya secara peribadi membuat a uh, survey ataupun apa tinjauan ya secara dalam talian selama sebulan sepanjang bulan September tu hari tu baru ni uh, selama sebulan ya uh, kepada 600 orang responden ya untuk mengenal pasti apa ni apa permasalahan sebenar yang menyebabkan harta pusaka umat Islam ni terbeku. ya jadi uh, daripada 600 responden biasalah orang kita ni memang bab-bab ilmiah ni memang kurang sikit ya uh, berminat jadi saya tak dapat ramai uh, jawapan ataupun feedback daripada responden ni Walau bagaimanapun ya Hasil daripada feedback responden ya yang diberikan oleh responden 100% peratus, ya memberi alasan mengapa urus pusaka mereka tidak diselesaikan adalah disebabkan kerana birokrasi agensi yang berkaitan. Ya, saya ulangi. Tak sanggup ataupun berputus asa kerana kerana birokrasi agensi-agensi yang berkaitan. Okey daripada apa ni survey dalam talian ni apa yang saya boleh simpulkan ya satu sebenarnya waris-waris ni cuba telah pun cuba ya untuk me menyelesaikan kes-kes urus pusaka arwah cuba jadi daripada situ mereka memberi maklum balas mengatakan bahawa uh, mereka putus asa dengan kerenah birokrasi agensi yang berkaitan ya okey jadi tuan-tuan dan puan-puan sedang menonton yang saya hormati ya. Jadi daripada maklum balas yang saya terima ni menunjukkan bahawa <coughs> kesemua kes-kes ini dirujuk kepada pejabat pusaka kecil. Ya. Sebabkan waris-waris cuba buat sendiri maknanya uh, harta uh, pusaka arwah yang ditinggalkan berkurang uh, bernilai kurang daripada RM2 juta. Maka kes-kes urus pusaka arwah dirujuk kepada pejabat pusaka kecil. Jadi saya kongsikan pada kali ini ya proses-proses yang berlaku apabila melibatkan bicara pusaka di pejabat pusaka kecil yang pertama perlu ada permohonan ada borang-borang dia borang A apa borang P apa ya kemudian apa untuk keselesaan waris ya permohonan boleh dibuat di mana waris itu duduk dengan syarat ah ha, syarat ni kena ingat di di daerah tersebut mesti ada aset ataupun harta pusaka arwah. Ha, contoh yang saya bagi saya, saya contoh ya. Saya tinggal di Seremban. Jadi sudah tentu saya selesa ha, berurusan ya ha, disebabkan jarak waktu kos dan sebagainya. Jadi saya lebih selesa kalau ha, urus pusaka arwah ni saya buat di Seremban. Tetapi katalah orang tua ha, arwah tu berada di Kelantan. Aset-asetnya semua berada di Kelantan. Tiada satu pun uh, ha, aset arwah ataupun harta pusaka arwah tu berada di Negeri Sembilan. Maka saya selaku pemohon kena balik ke Kelantan. Ya, ha, tu satu dia punya isu dia. Okey. Yang kedua, dokumen sokongan. Ya, perlu ada sijil kematian, bukti pemilikan harta, geran dan sebagainya ya? Bukan tu sahaja, perlukan carian rasmi hak milik. Contoh tanah. Mungkin dat atas geran tu dah milik, uh, apa ni, dalam geran tu nama arwah. Tetapi mungkin telah berlaku proses jual-beli. Ya. Yeah? Ha, jadi, perlukan pengesahan dengan membuat carian rasmi di pejabat tanah. Okey. Bukti hubungan waris dengan pemohon. Ha, Betul ke pemohon ni warisnya? Sama ada anak ke ataupun abang ataupun adik. Perlukan pembuktian. Ya. Yeah? Okey. Kemudian nah ini yang paling rasanya paling mengambil masa yang panjang jika perbicaraan di pejabat pusaka kecil iaitu penilaian harta oleh Jabatan Penilaian dan Perkhidmatan Harta. Perlu dinilaikan harta tu ya. Sebab apa? Ah perbicaraan di pejabat pusaka kecil ya untuk harta yang tidak melebihi RM2 juta. Ah maka perlu dinilaikan ah ha, nak menunggu penilaian daripada jabatan penilaian dan perkhidmatan harta ni mengambil masa 5 hingga 6 bulan ah ha, kan jadi daripada situ mengambil masa yang panjang ya kemudian apa notis perbicaraan ya pejabat pesegu kecil akan keluarkan notis perbicaraan dan jika gagal hadir sebanyak 3 kali maka permohonan akan dibatalkan okey yang keempat, hadir perbicaraan. Pemohon wajib hadir masa bicara pusaka. Waris-waris pun -waris perlu hadir masa bicara pusaka. Apa jadi kalau waris tak boleh hadir? Maka perlu menandatangani surat persetujuan ataupun borang DDA. Yang ini pun bermasalah juga. Nak mendapatkan tandatangan semua waris-waris. Ya, mungkin ada juga waris yang tak nak bekerjasama. Haa, ni semualah kerenah-kerenah, ya. Jadi, tu dan perlu membawa semua dokumen asal pemilikan harta arwah. Haa, itu, jadi, saya uh, berkongsi ni, ini adalah prosedur biasa untuk perbicaraan kes uh, di pejabat pusaka kecil. Yang mana, haa, uh, ni maklum balas yang diberikan oleh responden mengatakan bahawa, haa, uh, Terlampau banyak kerenah birokrasi. Ya. Jadi, ini memang prosedur. Nak buat macam mana? Memang dah prosedur dia. Ya. Jadi, okey. Jadi, apa yang... Yang... Apa yang kita perlu... Apa yang boleh dipelajari daripada kes-kes ni, ya. Daripada uh, uh, masalah urus pusaka yang tak selesai ni, ya. Yang pertama. Kan? Okey. Saya percaya ramai majoriti daripada kita mempunyai kereta. Ya. Jadi kalau setakat uh, tengok tayar kereta kita kurang angin kita boleh buat sendiri. Kita boleh pergi ke petrol pump, kita boleh pump angin mengikut sukatan yang uh, seperti yang dicadangkan oleh manufacturer. Tak ada masalah. Tetapi kalau kita ada masalah kotak gear gearbox. Takkan kita nak repair sendiri kan? Kita tak ada skill, kita tak ada kemudahan, kita tak ada peralatan untuk membaiki gearbox kereta uh, kereta kita kan. Jadi apa yang kita buat? Kita hantar ke bengkel. Begitu juga dengan urus pusaka, ya. Urus pusaka seperti yang saya terangkan tadi, prosedur dia banyak, ya, documentation dia banyak, kan? Jadi serahkan kepada yang pakar. Kan? Contohnya pihak kami. Memang pihak kami memang kepakaran kami adalah menguruskan bab-bab apa ni, bahagian urus pusaka. Jadi kalau ada kes-kes urus pusaka yang belum diselesaikan, ya, serahkan kepada pihak kami. Ya, insyaAllah boleh diselesaikan, ya. Kalau nak buat urusan sendiri itu, ha, macam saya cakap tadi, bayangkan kalau saya duduk di Negeri Sembilan, harta arwah semua di Kelantan ataupun di Perlis, perlu balik ke Perlis, really time consuming. Cost lagi, kan? Ha? Jadi, serahkan kepada pihak yang pakar. Okey. Yang kedua ah berkenaan dengan apa ni kerenah birokrasi kita perlu ingat itu adalah akta ya akta pembahagian harta pusaka akta ni bukannya mudah untuk dipinda ya perlu didrafkan perlu dibacakan di parlimen dibentangkan di parlimen kan perlu diperdebatkan kemudian untuk kelulusannya perlu mendapat sokongan majoriti daripada ahli parlimen mengambil masa yang panjang kan ya? jadi aa, tentu sidang penuntun ingat apa ni law ni eh orang kata 9 over 10 law ya maksudnya apa dalam 10 perkara dalam dunia ni sebenarnya 9 daripada 10 tu kita boleh kawal ya hanya satu sahaja daripada 10 tu yang di luar kawalan kita tetapi jangan sampai yang di luar kawalan kita yang 1 per 10 itu mengawal kita yang 9 per 10 apa yang saya masukkan di sini kan kita boleh mengawal, apa ni... Uh, kita tak boleh mengawal akta. Ya? Yeah? Kalau nak mengubah pun, mengambil masa yang panjang. Jadi, apa yang kita boleh kawal? Kita masih hidup, buat perancangan. Kan? Yeah? Okey. Tuan-tuan, sedang beruntung tahu kan, banyak akaun, apa ni... Tujuan akaun berpenama untuk memudahkan ataupun mencairkan ya. Yeah, harta tersebut apabila berlaku kematian. Contohnya apa? KWSP tabung haji, ASB kan, akaun berpenama. Mudah dicairkan tanpa perlu menunggu suat kuasa bicara pusaka. Kan, itu akaun yang berpenama. Bagaimana dengan aset-aset lain yang tidak berpenama? Jadi untuk memudahkan proses tu kan, maka kita mencadangkan supaya diadakan dokumen dia. Wasiat kepada bukan waris. Kalau waris kita namakan pesanan, kalau ada pembahagian yang spesifik kita buat hibah. Ya, itu itu kaedahnya. Dia panggil kaedah perancangan pewarisan. Yang tu kita boleh kawal. Maka semasa kita masih hidup, gunakanlah ya kuasa untuk mengawal tu sepenuhnya. Buatlah perancangan pewarisan. Saya bagi satu contohlah. Kalau kita ada anak anak SPM contohnya kan kita boleh mengawal anak tu kan contohnya apa kita hantar pergi tuition kenal pasti cikgu tuition yang terbaik itu tujuannya apa untuk mendapat anak mendapat keputusan peribesaan yang bagus kan ha itu di dalam kawalan kita sama juga dengan harta pusaka kan ha jadi sidang penonton yang saya hormati sekalian kan kalau sidang penonton sakit kan pergi berjumpa doktor pakar maka doktor pakar pun menasihatkan tuan atau perempuan kurangkan makan yang berminyak ya. Exercise selalu, kurangkan minuman manis untuk menjaga kesihatan tuan-tuan dan puan-puan. Jadi apa tuan-tuan dan puan-puan akan buat? Tuan-tuan dan puan-puan akan menuruti, akan mematuhi ya nasihat daripada doktor pakar tersebut. Serupa dengan pihak kami, ya. Kami adalah doktor pakar urus pusaka. Maka dengarkan nasihat kami, ya. Apa dia? Sementara masih hidup ni buatlah perancangan pewarisan. Apa dia? Ah wasiat kepada bukan waris, pesanan kepada waris, kalau ada hasratnya spesifik buat hibah ya. Ah, kalau ada anak bawah umur ataupun OKU okay mental buatlah ah, surat ikatan amanah dan sebagainya. Banyak solusinya ya. Jadi Uh, cuma yang berbeza pihak kami dengan Dr Pakai ya consultation pihak kami ni percuma. Uh, jadi jangan malu, jangan segan ya hubungi perunding perunding mai pusaka untuk mendapatkan hemat nasihat perancangan pewarisan yang terbaik. Ya, jadi uh, itu sahaja yang dapat saya kongsikan pada malam ni ya semoga bermanfaat. Jadi tolong follow, like dan share kisah 99 suku malam ya sb live mypusaka.info ya sehingga bertemu lagi di lain siaran moga uh, sesi perkongsian yang sedikit ini ya dapat memberi manfaat ya jadi saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih